Assalamualaikum dan selamat pagi pelajar. Okey, baiklah, sebelum kita mulakan kelas pada hari ini, cikgu ada statement ataupun pernyataan yang cikgu nak sampaikan. Okey, semua daripada kita ingin memiliki rumah, kereta, pergi bercuti, mempunyai pendapatan yang tinggi, pendapatan yang tetap. Jadi, berdasarkan soalan cikgu nak tanya, apakah impian dan matlamat yang pelajar nak capai apabila sumber kewangan mencukupi untuk pelajar dapat impian yang pelajar nak? Okey, pelajar boleh tuliskan impian yang pelajar inginkan di Telegram, dan kita akan berbincang secara lebih detail apabila mendengar pendapat daripada pelajar. Okey, standard pembelajaran. Okey, berdasarkan daripada jawapan yang pelajar bagi, jadi kita akan belajar 2.1.8 iaitu menganalisis keperluan dan kehendak diri sendiri dalam menentukan keutamaan. Dan yang kedua iaitu 2.1.9 menetapkan matlamat berdasarkan kehendak dan keperluan. Dan yang ketiga iaitu 2.1.10 menilai kesan penetapan matlamat dan kejayaan pengurusan kewangan keluarga. Okey, jadi rasional pembelajaran kita pada hari ini iaitu pelajar dapat memahami keperluan dan kehendak dengan lebih baik. Selain itu, murid dapat memahami matlamat pengurusan kewangan dalam membuat perancangan kewangannya lebih baik di masa hadapan. Jadi, apabila pelajar mengetahui plan pengurusan kewangan yang baik, jadi pelajar dapat membuat perancangan lebih baik pada masa hadapan. Okey, kita akan masuk kepada topik analisis keperluan dan kehendak, iaitu dia berubah mengikut masa. Contohnya pada waktu dulu telefon pintar merupakan kehendak. Kehendak dia bukan keperluan, tapi pada masa kini telefon pintar merupakan keperluan asas manusia. Sebab contoh pada hari ini kita belajar guna online, jadi kita memang menggunakan keperluan kita dan menggunakan gadget. Jadi pada masa sekarang ni memang wajarlah telefon pintar itu dijadikan keperluan. Okey, selain itu dia berubah dari segi jenis pekerjaan. Contoh dalam bidang pengurusan dia memerlukan komputer, tetapi dalam bidang elektrik komputer bukan keperluan, dia merupakan kehendak. Dan yang ketiga iaitu dia bergantung kepada individu, sama ada keperluan atau kehendak. Contohnya alat solat, dia keperluan asas, tidak memenuhi naluri. Ya, jadi contoh kalau alat solat dia bukan keperluan asas, tapi dia memenuhi naluri. Jadi dia tak memenuhi kepuasan orang lain, jadi dia merupakan kehendak. Manakala contoh makanan dia merupakan keperluan, jadi dia memenuhi naluri. Ya, dan dia memberi kepuasan kepada orang lain. Ya, jadi keperluan dari segi makanan, dan bergantung kepada individu sebenarnya, sama ada dia nak menentukan makanan itu keperluan dan kehendak. Contoh macam kita cakap tadi, alat solat dia bergantung kepada kehendak atau keperluan individu, sama ada dia nak sangat dia penting sangat keperluan alat solat tu. Macam itulah dia bergantung kepada individu. Okey, contoh keperluan dan kehendak seperti kereta membantu manusia untuk bergerak ke destinasi yang ingin dituju. Okey, yang kedua iaitu percutian memberikan kepuasan kepada individu untuk menikmati ketenangan dan kebebasan untuk berseronok. Iaitu contoh keperluan dan kehendak seperti percutian. Percutian ni kehendak, jadi dia memberi kepuasan kepada individu untuk menikmati ketenangan dan kebebasan untuk berseronok. Manakala rumah merupakan tempat manusia untuk berlindung, iaitu rumah merupakan keperluan. Jadi manusia dia memerlukan tempat berlindung. Tak ada manusia yang tidak memerlukan tempat perlindungan. Okey, kita akan masuk kepada matlamat berdasarkan keperluan dan kehendak, iaitu untuk situasi yang pertama, Encik Yusuf ingin mengerjakan fardu haji. Dalam masa yang sama, beliau juga ingin membeli sebidang tanah untuk mendirikan rumah banglo. Pada waktu itu, beliau telah memiliki sebuah rumah teres 2 tingkat. Okey, situasi yang kedua, Isyad baru memulakan kerjaya sebagai seorang pegawai takbir diplomatik.
dia mensasarkan matlamat untuk membeli kereta dan rumah. Okey, dalam situasi Encik Yusuf, beliau perlu mendahulukan keinginan untuk mengerjakan fardu haji. Hal ini disebabkan sebagai seorang penganut Islam, beliau telah berkemampuan untuk menunaikan rukun Islam yang kelima. Jadi sangat wajarlah Encik Yusuf menunaikan haji terlebih dahulu disebabkan dia dah memiliki sebidang tanah dan dia dah memiliki rumah. Dia perlu mengutamakan tuntutan agama. Okey, dalam selain itu keinginan untuk dalam situasi isyad, dia perlu mendahulukan pembelian kereta kerana sebagai tuntutan kerjaya dia. Okey, kat sini ada dua situasi yang berbeza. Sama ada Encik Yusuf dia ingin mengerjakan fardu haji dalam masa sama dia nak beli kesedang tanah kan. Tapi yang mana paling penting? Yang penting adalah dia menunaikan tuntutan agamanya terlebih dahulu. Manakala bagi situasi isyad pula, dia sebagai seorang pegawai takbir, okey, dia mensasarkan matlamat untuk membeli rumah dan kereta. Tapi untuk keperluan utamanya, dia perlu membeli sebiji kereta untuk memudahkan dia bergerak ke tempat kerja. Okey, kesan penetapan matlamat. Okey, dalam usaha merancang dan menjayakan pengurusan kewangan keluarga, matlamat ini dicapai perlu disusun mengikut keutamaan. Okey, di mana kita perlu merancang matlamat ni, kita perlu mensasarkan keperluan kita terlebih dahulu sebelum kita mensasarkan keperluan kehendak kita. Okey, matlamat yang ditetapkan kemungkinan boleh berubah mengikut masa, bergantung pada perubahan pendapatan, perubahan pekerjaan, penambahan ahli keluarga dan sebagainya. Okey, kita akan masuk kepada kesan positif penetapan matlamat keluarga, iaitu kesan positif yang pertama, memupuk sikap positif seperti bersungguh-sungguh, tabah, sabar, cekal dan berani menghadapi risiko. Okey, huraiannya, penempatan matlamat keluarga dapat meningkatkan nilai positif dalam diri setiap ahli keluarga. Okey, jadi bila kita ada matlamat dalam hidup, kita dapat meningkatkan nilai yang positif sebab perancangan kita dah teratur kan, sebab kita mempunyai matlamat yang baiklah sebab dia memupuk sikap yang positif. Okey, yang kedua, meningkatkan taraf sosial ekonomi keluarga, iaitu dalam usaha mencapai matlamat seperti peningkatan tahap pendidikan secara tidak langsung, taraf sosioekonomi keluarga berkenaan turut meningkat. Okey, yang ketiga iaitu meningkatkan daya kreativiti dan inovasi setiap ahli dalam keluarga, iaitu bagi menambahkan sumber kewangan keluarga ke arah mencapai matlamat, ahli dalam keluarga akan berusaha menggunakan kreativiti dalam meningkatkan pendapatan seperti melalui perniagaan. Okey, sebagai contoh, jika kita nak contohkan kita nak meningkatkan pendapatan keluarga. Okey, salah seorang daripada ahli keluarga kita akan berusaha untuk mencari pendapatan alternatif seperti dia menjadi seorang dropship. Daripada dropship tu dia dapat menjana pendapatan daripada rumah. Sebagai contoh, suri rumah lah yang paling dekat yang boleh kita tengok pada sekarang ini. Ramai suri rumah sekarang ni menggunakan perniagaan online untuk mencari pendapatan alternatif bagi membantu keluarga. Okey, kesan negatif penetapan matlamat keluarga iaitu mengundang rasa tertekan apabila kesan negatif penetapan matlamat keluarga yang pertama iaitu mengundang rasa tertekan dalam diri ahli keluarga. Sebagai contoh, apabila ibu bapa terlalu mengejar matlamat agar anak-anak berjaya dalam pelajaran, anak-anak akan diasap untuk belajar agar sentiasa lulus dalam peperiksaan. Perkara ini mengakibatkan anak-anak akan mengalami tekanan perasaan dan akhirnya mengundang impak yang lebih besar dalam keluarga. Okey, disebabkan itu kita sebagai contoh, kalau kita menjadi seorang ibu bapa, kita tidak wajarlah kita memaksa anak-anak untuk berjaya mengejar matlamat. Dia mempunyai kemampuan sendiri untuk berusaha. Okey, yang kedua, kesan negatif pendapatan matlamat keluarga iaitu mencetuskan nilai negatif dalam diri sendiri seperti antisosial. Okey, ahli keluarga yang terlalu memupukkan perhatian pada pencapaian matlamat boleh menjadi individu yang antisosial. Individu tersebut akan mengandalkan aktiviti atau program kekeluargaan dan kemasyarakatan. Okey,
Okey, jadi oleh itu untuk memupuk untuk mengelakkan apa sifat negatif dalam diri kita sendiri, kita hendaklah sentiasa bergaul dengan orang lain. Kita janganlah terperap dalam bilik. Okey, kita kena sentiasa beramal mesra dengan orang lain. Okey, jadi nilai kesan negatif ini sangat tidak wajar apabila kesan antisosial itu membuatkan kita makin jauh dengan masyarakat. Okey, jadi sekian daripada pembelajaran kita pada hari ini. Jangan lupa untuk kita jawab kuis yang cikgu bagikan pada link yang cikgu hantar tadi. Okey, jadi lepas kita jawab kuis tadi, kita akan berbincang semula apa yang kita belajar pada hari ini. Okey, sekian, terima kasih.